untuk menjadi imam dan khatam satu juzuk satu malam dalam masa yang paling pendek itu tidak senang. Batu bersurat Terengganu. Dan di batu bersurat Terengganu itu tertulis tarikh 1303 Masehi bersamaan dengan 702 Hijrah. Bermakna Islam telah pun hadir ke bumi Terengganu ini jauh lebih awal. Adakah Terengganu merupakan negeri terawal menerima kedatangan Islam? Apa pun untuk minggu ini kita akan pergi ke sebuah masjid yang telah pun berusia 229 tahun dan masjid ini digelar Masjid Putih. Semasa pusing lagi saya dah terkagum dengan masjid ni. Ianya sangat besar, gah dan berwarna putih. Kalau kita lihat struktur pembinaan yang terkini yang ada sekarang ni, kubah-kubahnya dah ada dah seni pembinaan Melayu. Sebab corak kubah dia dah tak bersifat tiga segi walaupun ada landai tapi tidak bersifat tiga segi. Tidak seperti seni pembinaan uh, Cina atau Aceh. Tapi lebih kepada Melayu. Begitu juga dengan menara. Di puncaknya, kita boleh nampak pun dah tak ada kerawang-kerawang. Dia lebih kepada bulatan dan satu puncak. tak tahulah berapa mahal harganya untuk membina sebuah masjid yang begini sekali gahnya. Bercakap tentang mahal, minggu ini saya nak bercakap tentang adab. Dan adabnya ialah setiap kali kita berada dalam masjid, seboleh-boleh, sebaik-baiknya kita fokus, kita khusyuk pada ibadah yang kita nak buat. Jangan sesekali berbicara tentang urusan niaga. Jangan sesekali berbicara tentang urusan jual beli. Baik kita khusyuk dan fokus dengan ibadah yang kita nak buat. Merap yang besar. Kalau kita boleh perhatikan, dinding ini penuh dengan lubang-lubang yang saya rasa adalah lubang-lubang angin. Satu ruang kosong, lohong dekat sini yang boleh memantulkan suara juga seperti masjid-masjid lain yang ratusan tahun. Subhanallah. Assalamualaikum, ya ahli dia. Sebuah tanah perkuburan yang besar yang berada di dalam masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Tuan Wan Hazim. Alhamdulillah saya. Ketua pengarah urusan ni. Ketua eksekutif. Ketua eksekutif. Allah akbar. Terima kasihlah. Selamat ke... datanglah ke masjid kami. Ha inilah member kita ni. Uh -huh. Yang katanya uh, menarik kerana ada ukiran-ukirannya yang uh -huh. yang dipanggil uh, dia panggil awan-awan larak itulah dia uh -huh. yang Dan kalau puasan, uh -huh. ini uh, Tongkat khutbah. Tongkat ini bukan sekadar tongkat hmm. tapi dia adalah tongkat yang juga merupakan lembing. Jelas ke jalan muka Ah ini kalau kita buka ni nampaklah lembing ni. Ini mata dia. Hmm. Itu juga satu yang menarik di masjid kita ni. Kerana hmm. di pintu-pintu, hmm. seboleh dikatakan setiap pintu lah yang dewan solat hmm. asal ni ada. Ada diukir ukiran-ukiran uh, uh, khat Arab. Dia punya ada di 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 situ, de uh, qasidah Imam Busiri. Ayuh. Ha, jadi antara qasidahnya dia ambil petikan itu di ukir di, di, kan, di, di pintu Masjid Abidin ini. Dia lubang-lubang angin ni ha. kalau ikut dulu dia sistem sebagai sistem pengudaraan. Hari itu tak ada kipas. Ha, jadi dia, dewan ha, solat dia. nak bagi sejuk dia buat lubang-lubang ni dan angin boleh keluar masuk jadi sejuklah. Tadi tuan kata boleh nampak apa dari sini? Dari sini ini sebenarnya di sebalik dinding ni adanya makam satu orang sultan yang sangat disegani dan sangat di, diberi penghormatanlah okay. oleh rakyat Terengganu. Iaitu? Iaitu Sultan Zainal Abidin yang ketiga. Yang ketiga subhanallah. Bukan yang asal. Nah, bukan yang asal. Bukan saiz asal nah, Bukan lah. yang asal. Ini tambahan. Dia punya struktur pun, struktur tu hmm. tidak ada yang krek-krek sampai kali ini. Sampai hari ini Tiang kukuh. Tiang pun kukuh. kukuh itu tiang ada sebanyak 18 tiang. Tak tak, tak, tak salah saya. Sudah. Ada 18 tiang dan semuanya besar-besar. Kalau kita campur bangunan yang asal dengan yang sekarang kita duduk ni, tambahan ni dia boleh memuatkan kapasitinya 2500 orang. Kubur-kubur siapa? Perkuburan diraja. Dan saya boleh katakan perkuburan diraja di Masjid Abidin ni adalah perkuburan diraja yang terbesar. Oh. di negeri Terengganu. Kerana di sini menempatkan 11 orang Sebelah sultan. Orang. Yang pernah memerintah Terengganu. Semua operate kan. Eh? Maknanya daripada subuh, sentiasa terbuka. Kalau ya, sebahagian nampak signboard keluar tu, non muslim pun welcome. Ya, kita welcome semua. Ha. Dan kita punya tagline moto masjid kita, masjid untuk semua. Jadi siapa-siapa pelancong non muslim ke muslim nak nak mari tahu berkaitan dengan, mm -hmm. dengan hal-hal masjid, ada berkawan kita. Kalau bulan puasa nya apa aktiviti istimewa yang ada pada masjid ni. Orang memang kalau sebut Ramadan, Masjid Abidin, Masjid Putih akan terbayang benda ni. Itulah tarawih itu? bersama dengan imam Mesir. Apa erti masjid ni pada masyarakat dan komuniti di sini? Masjid bagi saya sebagai nadi kepada masyarakat Islam adalah satu agama yang sempurna. Namun bagi penganut-penganutnya, tidak pernah sempurna. Walaupun berkali-kali kita dipesan supaya berbuka dengan sederhana, namun kita selalu gagal dan makan dengan banyak. Jadi, solat sunat terawih ini adalah antara salah satu cara kita membakar balik apa yang kita dah makan tadi. untuk menjadi imam di salat tarawih itu tak ada masalah. Tapi untuk menjadi imam dan khatam satu juzuk satu malam dalam masa yang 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 yang, yang balin uh, bende itu tidak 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 senang. Kita pun buat 20 rakaat bukan pun la barakaat atau itu 20 rakaat ni kita bangun terus bangun terus memang banyak kali. Jadi memang fokus pun dinan berapa rakaat sekarang. Kita rakaat yang pertama, yang kedua, yang keberapa. Itu pun tak tak senang. Jadi saya perlu baca dinan laju dan perlu juga jaga hukum hakam tajwid. Yang ketiga perlu juga jaga suara. Suara untuk tarik orang untuk jadi makmum belakang saya. Sebab tu bila satu malam sudah habis, saya memang syukur Alhamdulillah Malam yang pertama pun sudah Yang kedua pun sudah Alhamdulillah Tapi Alhamdulillah Saya Kalau tak silap lah Daripada Malam yang pertama Anak Mari sini Tahun 2009 Sampai sekarang Saya rasa Tidak pernah sekalipun Bersalah Dengan kira Berapa rakaat kita sekarang Bukan Banul Sepatu ni saya duduk untuk tasyahud. Tak, Alhamdulillah memang fokus dalam rakaat. Memang fokus dalam berapa rakaat kita sekarang. Ini memang Alhamdulillah lah Allah Subhanahu Wa Taala lah. untuk kita untuk menjadi seorang imam yang boleh buat macam itulah. Masjid Abidin adalah masjid yang tertua di Terengganu yang yang masih wujud sehingga ke hari ini. Masjid Abidin ini dibina semasa pemerintahan Sultan Zainal Abidin II ...yang memerintah pada tahun 1793 hingga 1803. Masjid yang betul-betul asal ialah di ruang tengah... ...di mana letaknya mimbar dan juga di mana letaknya uh, ruang imam bersolat. Pada ketika itu, Masjid Abidin dibina menggunakan kayu sepenuhnya. Jadi di bawah perintah Sultan Umar... Pada tahun 1852 beliau telah memerintahkan supaya masjid yang dahulunya kayu dibina sepenuhnya dengan menggunakan batu dan juga didirikan tiga buah kubah di masjid tersebut. Uh, kalau kita lihat kubah di Masjid Abidin, ia berbeza dan unik berbanding kubah-kubah masjid yang lain. Ia kubahnya ia ada pengaruh Islam, pengaruh daripada Mesir. Masjid Abidin di awal-awal pembinaannya dikenali dengan nama Masjid Putih. Semasa pemerintah Sultan Badrun Alam Shah, beliau telah menitahkan supaya Masjid Putih ini ditukar nama dengan nama baru iaitu dengan nama Masjid Abidin pada tahun 1939 mengambil sempena ayahandanya jasa ayahanda terhadap perkembangan agama Islam di Terengganu. Dan pengubahsuaian yang berikutnya berlaku semasa pemerintahan Sultan Nasaruddin Shah ya, yang berlaku pada tahun sekitar 1970-an. Pada ketika itu, struktur bangunan tambahan telah dibina untuk menampung jumlah jemaah sebanyak 2,500. Dan seterusnya pada tahun 1990, satu cadangan untuk membina tempat wuduk yang khas bangunan baru lengkap dengan parking dan seterusnya pembesaran dan pengubahsuaian struktur masjid yang meliputi dengan menaranya dengan penambahan pejabat-pejabat yang baru dilakukan pada tahun 2005 dengan membabitkan kos sebanyak 3.8 juta yang mana kita lihat hari ini masjid cukup menarik sehingga ke hari ini kalau selalu saya tekankan supaya kita merebut untuk pergi ke majlis-majlis ilmu ini di bulan Ramadan, kali ini saya nak bercakap lebih lagi iaitu kesungguhan dan keikhlasan. Kalau mula-mula kita diajar, kita dipaksa untuk mencari ruang ilmu, sebaik-baiknya sekarang kita pergi kerana kesungguhan kita sendiri, kerana keikhlasan kita sendiri mencari ilmu dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi rajim. Ya ayyuhallazina amanu Kutiba alaikum usiyam Kama kutiba ala allazina min qablikum La'allakum tattaqun Bukan saja-saja Allah suruh puasa Wahai orang beriman Difardukan ke atas kamu puasa Seperti mana telah difardukan kepada umat sebelum kamu Tujuannya jelas takwa itu maknanya adalah benteng. Maknanya kita kena dilatih untuk menahan. Bahkan dalam perbincangan para ulama, ada orang tuan puan kekuatannya berbeza-beza. Disebut sebagai kuatul iqdam dengan kuatul ihjam. Kuatul iqdam adalah orang tu dia ada kekuatan untuk melakukan yang baik tapi mungkin orang itu tuan puan sekalian dia tidak ada kekuatan takwa yang namanya adalah quwwatul ihjam kekuatan menahan solat-solat juga tapi oi oh, mata dia Mandang perempuan yang bukan mahram ni atas bawah, atas bawah daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Padahal haram tu dipandang. Saya sukalah untuk nak kongsikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam buat renungan ingatan bersama. Laisa siyamu min akli wa syarab, inma siyamu lagwi Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bukanlah puasa itu semata-mata tidak makan dan tidak minum. Namun puasa itu adalah menahan diri, menegah diri daripada perkara-perkara yang lara, yang lalai. Semua yang ada di sekeliling kita ini bagaikan ujian. Dan Allah Ta'ala tidak melenyapkan, lenyapkan perempuan, lenyapkan benda yang haram-haram. Masih ada di sekeliling tapi Allah asuh kita dalam Ramadan ni supaya apa? tahan. Bagi saya sendirilah. Saya cukup hormat, respect, kagum dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf tu dah lain handsome. Apa masalah orang handsome, tuan-tuan? Risiko nak terjebak dengan maksiat itu tinggi. Senang. Dia tak payah mengayat pick up line, tak payah. Ini macam ada pengalaman ni Ustaz. Lebih kurang juga lah. Bukan Ustaz, pengalaman kawan-kawan. Ya. <laughs> jadi, jadi Nabi Yusuf AS tu hebat. Sebabnya dia Nabi. Maknanya orang baik, ilmunya banyak. Handsome pula tu. Tapi boleh kawal, kontrol, break macam Ustaz ajar tadi tu. Maknanya Ramadan ajar kita tahan dan kawal diri kita. InsyaAllah Ramadan ini adalah Ramadan bermakna buat kita. Alhamdulillah untuk program pada pagi ini, kita telah mengadakan program titipan kasih kembali ke masjid di mana kita telah menyampaikan sumbangan kotak rezeki kelolaan oleh Harian Metro dan ditaja oleh Yayasan Budi Yasa Malaysia. Kita telah menyampaikan kotak rezeki ini kepada 50 penerima yang tinggal di sekitar masjid adil di Kuala Terengganu Harapan kita untuk melihat lebih banyak lagi masjid-masjid tua yang ada di negara kita untuk kita lawati, untuk kita imarahkan, untuk kita hidupkan kembali. Ya, supaya dapat mewujudkan ukhuwah di kalangan anak karya masjid-masjid ini supaya kita dapat lihat, dapat mengenalkan kepada generasi muda. setidaknya tidaknya kita tahu terdapat banyak masjid-masjid tua yang ada di negara kita yang berusia lebih ratusan tahun yang menjadi sumber inspirasi Daripada golongan ataupun orang-orang terdahulu daripada kita. Kita mengadakan uh, titipan kasih ini dah 17 tahun dan alhamdulillah uh, pada kali ini mendapat uh, kerjasama baik daripada Yayasan Budi Islam Malaysia uh, yang mana kita ke 18 uh, buah masjid di seluruh negara dan masjid-masjid yang kita pergi ni adalah masjid-masjid uh, yang ada unsur-unsur sejarah. Kita tahu ada lebih ada beratus-ratus masjid lagi di Malaysia ini yang belum uh, yang belum mendapat ataupun belum mendapat perhatian yang belum diketengahkan lagi. Dan insya-Allah Area Metro uh, bersama NGO-NGO uh, Islam akan berusaha kan uh, untuk ke arah itu dan uh, kita mengharapkan asnaf asnaf di seluruh negara uh, yang belum mendaftar dengan kebajikan masyarakat Jabatan Kebajikan Masyarakat sila daftar untuk membolehkan mereka dikesan. Bersempena dengan Ramadan maka elok sangat kalau kita dapat sama-sama mengimarahkan sekali sekala masa-masa kita uh, di masjid-masjid yang tertua ini kerana insya-Allah mana tahu ibadah kita di bulan Ramadan ini akan bertambah nilai kualitinya bila kita berada di masjid-masjid yang tertua sebagaimana di Masjid Abidin Masjid Negeri Kuala Terengganu. Subhanallah suka saya mendengar apa yang diperkatakan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Masjid Abidin Masjid Negeri iaitu Tuan Wan Hazim. Beliau menyifatkan masjid itu ibarat sebuah nadi kepada sesebuah masyarakat. Apabila sesebuah masjid itu dibangunkan dengan sehat, maka sehatlah masyarakat di situ. Apabila ada banyak masjid dibangunkan dengan sehat, maka rakyat turut menjadi sehat. Kita sebagai umat Islam apabila berpuasa dijanjikan dengan dua kegembiraan. Satu apabila kita berbuka. Yang kedua saat kita kembali kepada Tuhan. Semoga amal dan ibadah kita sepanjang Ramadan ini diterima oleh Maha Pemberi rezeki. Ingat, ke mana saja kita pergi, jangan sekadar melihat, sebaik-baiknya kita menghayati. Assalamualaikum.